Tak. Tukar soalan. Boleh lah. Yang terakhir saya bagi soalan. Okey. Cepat, cepat. Hari Raya. Hari Raya, okey. Lagi berapa hari ni? 4 hari. Ya. Okay. Di dalam banyak-banyak kuih. Di dalam banyak-banyak kuih raya. Ya. Kuih raya apakah yang orang malu nak makan di hari raya? Hah? Kuih apa? Ulang balik. Di dalam banyak-banyak kuih raya. Ya. Nanti siapa? Oh. Di dalam banyak-banyak kuih raya. Ya. Kuih raya apakah yang orang malu nak makan di hari raya? Ha. RM150. Ha. Okey, Sebi, Sebi. Batang buruk. Batang buruk. Salah dia ngap juga lah. Ha? Salah. Salah. Ha? Ha, Dodoi. Apa dia cakap Dodoi? Dodoi dia ngap juga. Oh iya ke? Ni ni ni, tengok elok ah. Ya ya. Kuih raya ni. Cok dek. Nanti siapa? Kuih raya ni kalau dia bawa, kalau dia baru kahwin, dia pergi meraya rumah mentua dia. Dia tengok-tengok kuih raya dalam balang, perubat tak makan. Dia malu kat mentua. Kalau bawa markah, bawa skandal, pergi rumah bakal mak mentua, dia tengok kuih dia tak makan, dia malu kat bakal mak mentua dia. Apakah nama kuih itu? Eh, senang. Simpul kasih. Kuih bahulu. Kuih bangkit. Ih. Senang soalan ini. Ha? Ha? Kuih tutu kacang. Salah. Ha ni, abang nak cakap apa? Ha ni, brother ni abang, kuih sepik. Kamu yang panggil Kak Palung tu brother tu. Ha, bukan. Ha, kuih bangkit. Salah. Salah, salah. Kuih sepik. Betul ke tak? Kuih buat tak jadi. Puteri mandi. Ni. Apa? Puteri mandi? Dia kalau bawa warga, kalau bawa, kalau dah lama dia ingat juga lah. Tapi kalau dia bawa markah tu, dia pergi rumah bakal mak mentua dia, dia tengok kuih dia dalam balang, tobat dia tak makan, dia malu. Apakah nama kuih tu? RM150. Ha? Kuih? Kuih hangit. Kuih maruku. Ha, kuih hangit. Kuih hangit. Salah. Salah. Kuih hangit takkan nak buah dalam balang. Agak-agak lah. Dua, salah. Kuih siput. Salah. Kuih apa? Kuih samprit. Salah. Kuih tiaw. Kuih tiaw tu. Itu ni bukan kuih. Tu nama kuih. Ha? Melanda dia makan lagi. Kuih. Kuih bulan. Kuih bulan. Salah. Salah. RM150 akan menanti anda. Tukang soalan pula. Tukang pula dah. Semua jawapan-jawapannya akan diberitahu pada malam raya nanti. Malam sebutan betul. Okey. Saya tak abak malam ni. Takut esok mereka soalan ni dikemukakan pula. Ah, nah. Saya tukar soalan. Kuih tadi, kuih apa yang orang malu nak makan di hari raya? Kuih tu kalau kuning ada, kalau hijau ada, kalau oreng ada, kalau macam kalau ada macam-macam kalau. Kalau pink ada. Oh. Kuih ni, dia tahan 2 tahun. Tahan. Pet. Masa sudah tamat. Ha. Masa sudah tamat. Jawapan dah? Jawapan habak malam raya. Malam tu tak betul. Oh, okey.